Vaccination projects will answer to the three result. So you sure that got unable to produce of specific ni? Specific antibody. Serious? Ah, antibody. Okay. Antibody. Oh, sah. Terima kasih. Okay, kita dah dekat mama tu, kimia tanah dua. Intraepithelial lupus. Masuk. Intraepithelial. Dia satu single ke macam ni? Sekali. Intraepithelial. Lupus. Intra. Cepat guys. Screenshot je dua-dua. Senang. Aku hari yang lobby blue A.